Rapid Rail Sdn Bhd menasihatkan orang ramai agar menaiki bas perantara percuma susulan penutupan sementara monorail di antara stesen Imbi dan Bukit Nanas. Dalam satu kenyataan, Rapid Rail memberitahu sejumlah 10 bas perantara percuma disediakan akibat pokok tumbang di Jalan Sultan Ismail Ibu Negara petang semalam. Menerusi hantaran di Facebook, Rapid KL berkata perkhidmatan bas disediakan bagi operasi di antara stesen Hang Tuah dan Medan Tuanku. Bas perantara beroperasi dengan kekerapan 30 minit bergantung keadaan trafik semasa. Ketika ini laluan ke Menara Maybank, bas dilencongkan ke Jalan P. Ramlee, Jalan Sultan Ismail dan Jalan Ampang. Empat hentian bas tidak dapat dilalui iaitu Menara KL, Wisma Budiman, Menara Olimpia dan Museum Telekom.